إياك نعوذ وإياك نستعين صراط ونسلك صراط الذي من الممتنين وغير المظلوم عليهم ويرضوانهم منهم ولا حول ولا قوة إلا بالله المصير الله على الله بسم الله الرحمن الرحيم قال معرف كنس الله سرا yang ke-10 sebab anda dapat meninggalkan tadbir itu ada kerana anda tidak tahu akan penghujung pekerjaan yang anda tadbirkan itu yang ada anda sangka menjadi selamat Tetapi malangnya Anda ditimpa kebinasan Dan ada pula anda mentadbir suatu pekerjaan Yang anda sangka memperolehi kesenangan Dan keuntungan kepada anda Tetapi malangnya anda menjadi susah dan rugi Dan ada anda mendapat kecelakaan dan kemusnahan Daripada sesuatu yang anda sangka bagus Adakalanya Pula anda mendapat keuntungan dan keselamatan Daripada sesuatu yang anda sangka jahat Dan adakalanya anda mendapat manfaat dan faedah Daripada tangan musuh Dan sebaliknya anda mendapat kecelakaan dan bala Daripada tangan kekasih anda jika begitu keadaan yang berlaku Bagaimana boleh memiliki akal yang sempurna Mentadbir bersama-sama dengan Allah Subhanahu SWT Akibatnya tidak mengetahui suatu penghujungnya Bagi yang bagus Sebagaimana firman Allah Taala wa asa an takra'u syai'a وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم dan boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal ia amat baik bagimu dan boleh jadi kamu menyukai sesuatu padahal ia amat buruk bagimu di sini sambungan oleh tuan pengarang kita. Tetapi pentingnya kita menyandarkan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan elakkan dan jauhkan menyandarkan diri kepada makhluk terutama diri kita sendiri. Sebagaimana yang telah didoakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam wala takilni ila nafsi tarfata'in wala takilni ila nafsi Ya Allah jangan engkau serahkan diri aku kepada aku. Sedangkan baginda SAW masya-Allah insan yang termulia laula kamatil afrat tidak akan engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam aku tidak jadikan langit dan bumi. Betapa hebat, betapa tinggi martabat baginda sallallahu alaihi wasallam. Baginda meminta kepada Allah supaya jangan jadikan hatinya bersandar kepada dirinya bahkan bersandar hanya kepada Allah Subhanahu wa taala maka didatangkan beberapa perkara di dalam masalah i'timad mana sandaran ada perkara yang amat besar dalam perjalanan menuju makrifah kepada Allah tuan pengarang yang sama juga Syekh Ibn Atha'illah As-Sakandari telah memulakan dalam kitab masyhur dia hikam ataiyah dengan masalah pegangan iktimad iaitu kalam yang pertama min alamatil iktimad di adal amal nuksanur raja indal wujudi zalal setengah daripada tanda hamba itu berpegang kepada dirinya pada amal maka nuksanur raja indal wujudi zalal dia akan merasakan nuksan mana kurang ya, eh? raja apabila dia tergelincir Eh, bila ini kebanyakan manusia begitulah. Bila dia buat amal, dia rasa seronok. Bila dia tergelincir, dia jem. itu menandakan dia rosak. Eh, kita perasan betul, salah. Yang sebenarnya bila kita beramal, kita kena pandang itu kurnia daripada Allah semata-mata. Eh, dan bila kita tersilap, maka kita kena pandang Tuhan menunjukkan kuasa besar dia. Engkau hebat, dijatuhkan dalam maksiat tak ada apa boleh lah. jadi pantas dia kalau terkena maksiat cepat kita eh, bertaubat dan minta ampun dan pandang itu sebagai ujian dari Allah nah, bukan bila kena je maksiat dia pun tersandar lalu dia putus asa bukan lalu, itu maknanya di sini masalah berpegang kalbi kita dengan Tuhan itu bukan amat besar Kena dilatangkan ayat di sini wa an antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum dan mungkin manusia itu dia tak suka satu perkara pada benda itu adalah bah, baik bagi dia. Dan mungkin dia seronok dengan satu perkara, seronok dengan layanan nafsu dia seronok rupanya abal ha, besar dia dapat itulah yang menanti mereka di akhirat azab yang sangat dahsyat. Kemudian sudah beberapa kali wahai hamba anda inginkan pekerjaan anda menjadi bagus tetapi tertolak akhirnya. Ini menyandakan kelemahan Kedaifan fakir Kita insan ya, Banyak Kadang-kadang benda itu kita buat bersungguh-sungguh Rupanya di hujung tak berjaya Kadang benda itu kita buat lebih kurang Tapi di hujung dia kita pun terperanjat Masya Allah berjaya pula Punya nak Saja Tuhan jadikan kami Supaya jangan kita berpegang kepada usaha ya, Dan amalan kita sehingga dalam amalan yang besar untuk mendapat kejayaan di akhirat pun ya Rasulullah menyatakan tidak boleh berpegang kepada amal kita la yadkhula ahadukum aljanna bi amalikum tidak akan masuk syurga sekalian kamu dengan amal kamu kamu beramal dah banyak mana sekalipun kamu berzikir banyak mana sekalipun bangun malam tak tidur sekalipun eh, mana bukan masuk syurga dengan amal kamu Ya, lalu sahabat bertanya wala anta ya Rasulullah. Rasulullah macam tu juga ke? Rasulullah jawab wala ana. Ya, walaupun aku. Ya, illa malaikan ayyata ghammadanillahi bi rahmati. menyelubung kamu oleh rahmat dari Allah. Mana masuk syurga dengan rahmat bukan dengan amal engkau kata Nabi SAW Jadi kita faham barang macam tu tak yalah beramal kan. Duduk saja jelah. lah mudah-mudahan dapat rahmat Tuhan begitu enggak silap pula <laughs> ya sebab yang menarik rahmat aa, yang menarik rahmat ialah amalan yang soleh kita beramal maka dapat rahmat itu jalan ya kalau tak beramal ditinggal itu bukan dapat rahmat tu dapat laknat daripada Allah taala ya itu maksud dia masuk syurga dengan kasih sayang Tuhan dengan rahmat Tuhan tapi nak cari rahmat Tuhan di mana dengan mentaati segala perintah dia atau susunan dia ya, sebab amal kita yang sikit ni tak layak dengan ganjaran besar daripada ha? Allah subhanahu wa ta'ala habis tu fadilat fadilat tu macam mana pula ha. buat kita baca hadis kena faham fadail ya. bila amalan-amalan itu disebutkan ada fadail kelebihan-kelebihan apa makna dia Maknanya amal itu sangat diridai oleh Allah Bukan maknanya suruh kita fokus kepada fadilat Ya Sebab kita beramal bukan syukur syurga Kita beramal Kalau kata Rabbi Atul Adawiyah Kalau aku beramal nak akan syurga mu ya Allah Engkau lempar aku dalam neraka engkau Kalau aku beramal nak syurga engkau Engkau lempar aku dalam neraka engkau Aku beramal untuk nak syurga engkau, Ya Allah. Aku beramal kena nakkan engkau. Faham? Ya, eh, tuan-tuan semayang tadi, Usalli ujung ni apa? Usalli fadal subhi raka'ataini lil lillakal lil jannatul firdaus. Tuan-tuan puasa, nawaitu itu sawm al apa semua tu, ujung ni apa? Lil jannaka atau lillah? Semua lillah mana ada? Lil jannah. Semua lillah kerana Allah. Bila dapat Allah segala-galanya dapat. Ada keadaan dia. Man wajad Allah wajad kullu syai. Siapa dapat Allah, mana siapa dapat ridha Allah, Allah wajad kullu syai dia akan dapat segala-galanya Tuhan sediakan. Tapi waman fakad Allah, siapa luput akan Allah faqad kullu syai dia akan luput segala-galanya. Maka cari ridha ah Allah lebih tinggi daripada yang dah lain berdasarkan firman Allah Taala wa ridwanum minallahi akbar reda dari Allah lebih besar daripada segala-galanya jadi nikmat yang terbesar atas dunia adalah bila seorang dapat marbatillah keridaan Allah maka di mana ada keridaan Tuhan dalam mentaati perintah dia ha, itu maksudnya ya. sebab Nabi mengatakan wala anah walaupun aku sendiri mana masuk dengan rahmat dan ibadah ha? Tuhan disahih dari Nabi SAW sebab itu dalam membaca fadail kelebihan amal kena pandai. Ya. Yeah. Dia kelebihan Rasulullah SAW ni. Dia tackle orang tu daripada A to Z. Daripada Alib sampai yak. Rasulullah berdepan dengan suasana manusia yang berbagai-bagai. Ada yang baru nak masuk Islam. Ada yang dah lama. Ada yang dah handal. macam senang ubahkan rumah tu orang dah rapat. Nah, Dan lain. Rasulullah bercakap orang ni macam ni. Cakap orang pesen ni macam ni. Peringkat ni macam tak sama tu dalam hadis kita jumpa macam-macam ya yeah. dalam hadis kita jumpa macam-macam makhluk -macam. ni sebab ketika kita tengok Rasulullah bercakap dengan siapa Rasulullah bercakap dengan eh, waktu bila keadaan mana ha, tu bukan kena kaji benda tu bukan baca ada ketika kadang-kadang silap eh, dan satu hadis ada satu hadis yang kita tak boleh pakai ha oh, depannya orang dengar kan? <laughs> satu hadis yang kita tak boleh pakai di Malaysia ni eh, berhubung dengan masalah kiblat. Ki, sebab ketiga Rasulullah bercakap di situ nak ya, menunjukkan arah kiblat hendaklah kamu menghadap ke arah timur. Kalau hadis ni kita bawa sini macam. Eh, kena menghadap sana ngadab kan. Bayangkan kena tukar kiblat menghadap sana. <laughs> Habis batal sembahyang dia. Sebab apa? Ha, sebab ketika Rasulullah bercakap tu kedudukan kiblat adalah di arah ti, timur. Kita sekarang kedudukan kiblat di arah apa? Barat sebab geografi kita lain. Sebab nak baca hadis kena tengok Rasulullah bercakap tu ketiga bila, masa bila, kepada siapa dan sebagainya. Ya. Kalau Quran pula kita kena ada asbabun nuzul ayat itu pun kenapa pada siapa bila apa tu jangan banyak kajian ni. Atau dia pakai sapu dan keadaan kadang-kadang setelah kata begini dalam masa lain-lain pula. Ya. Yeah. Contohnya dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Ya. Ya ha. itulah. Rasulullah menceritakan bahawa sesnya ha. jangan kamu Sekiranya seorang memuji kamu maka hendaklah kamu ambil sedenggam pasir baling kamu ke muka dia. Fa innahu qata'ta unuka. Orang puji kita tu seolah-olah dikerat leher kita. Ya, maknanya bila puji kita kita dah riak ujub habis amalan kita. Rasulullah dah larang. Dan bahkan Rasulullah kata ambil segenggam pasir baling ke muka dia tu. Seolah-olah dia mengkat leher kamu. Tapi dalam masa yang lain Rasulullah memuji pula akan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Rasulullah menyatakan la uzina imanu Abi Bakr bi imani la alim la imanu Abi Bakr. Kalau ditimbang iman Abu Bakar ini dengan seluruh alam Nasai lebih berat iman Abu Bakar Rasulullah puji pula macam mana tu Itu <tuh> menandakan kedudukan Ya kedudukan Sayyidina Abu Bakar ni jenis awan tak makan pam kalau baca kan Kau puji pun dia tak nampak dia pandang semua daripada Allah SWT Itu status dia kan Ya mana Rasulullah cakap begitu lain maksud Dan ada kalanya Arahan Rasulullah tu wajib kita ikut semua Tapi ada kalanya tidak diikut kena beradab Ha, banyak hal kan ni ha. satu ketika baginda sallallahu alaihi wasallam pergi menyelesaikan satu sedikit pertikaian di satu kabilah jadi rasulullah lambat balik bila rasulullah lambat balik para-para sahabat semua menyakir, menyata, meyakinkan rasulullah dah semayang di sana ya yeah. Jadi mereka pun tolak Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Al-Diyar An menjadi imam ya, Sayyidina Abu Bakar ditolak jadi imam tengah semayang Rasulullah sampai ha, tengah semayang Rasulullah sampai Sayyidina Abu Bakar turun-turun undur ke belakang ya, arahan Rasulullah Ya Abu Bakar tetap di tempat kamu jangan undur Sayyidina Abu Bakar tetap undur lawan tak tu? Ha? lawan tak tu? lawan Rasulullah kata Ya Abu Bakar Tetap tempat kamu Jangan turun Mana kekal jadi imam Saya nak Abu Bakar tetap turun Dan saya nak akhirnya Rasulullah pun naik ke depan Lepas sembahyang Rasulullah tanya Kenapa engkau undur Ya Abu Bakar Abu Bakar tetap Saya dia ya Abu Bakar Di depan Rasul Di belakang Itu adab ya? Eh? Takkan Rasul nak duduk belakang Kau di depan Itu tak ada adab ni. Orang yang lebih Dia letakkan di depan Itu cari begitu Ya Zahir ni macam melawan tak lah tu? Ha? Lawan tak? Lawan lah. Rasulullah kata jangan undur. Rasulullah makan kata undur. Ha, undur tu kan kena lawan. Undur tu kena berah, beradab dengan baginda SAW. Min sulukil adab dia Ya? Ha, tu banyak benda-benda jintan yang kita berkata kejar je. Kalau baca hadis kita faham sendiri. Kan? Ya. Ha, kita kena tengok uraian daripada ulama' dan kedudukan dia macam mana ketiga Rasulullah menyampaikan benda tu. Maka di sini ialah satu tajuk besar ialah masalah apa? Iktimat. Bersandar kepada selain Allah ini amat ditegah. Dan maknanya menjadi kemurkaan Allah. Kita hendaklah menzahirkan sandaran kita hanya kepada dia saja. Kita berusaha dan ikhtiar serah. Faizah azamta fatawakal Allah. Bila kita usaha dan ikhlas serah. Sebab apa serah? Sebab bukan keputusan ni kita. Bahkan banyak benda yang terjadi kita buat lain. Kita harap lain yang jadilah lain ya, kita harap lain tapi jadilah lain. Nah, itu menandakan keputusan bukan di tangan kita kalau keputusan di tangan kita wah semua orang jadi kaya raya dan semua orang tak sakit siapa nak sakit siapa ya, nak kaya siapa nak miskin tapi kenapa berlaku sebalik apa yang kita nak tak dapat itu menandakan ada di sana Ya pengurus pentadbir yang maha hebat Allahu yudab ilab dirus sama wa tiwal tiwal -a satu tu. Dalam konteks ini tawakal penting. Sebab tu satu sahabat saya kan dia peguam, dia beri pencerahan konsep tawakal ni kepada seorang peguam kawan dia yang bukan Islam. Akhir kawan tu masuk Islam. Oh ni kata cantik lah tu. Ya, sebab dalam Islam kita buat kita serah. Bila kita serah bermakna kita berharap kepada Allah Taala. Kalau Tuhan bagi berjaya kita syukur. Kalau Tuhan uji kita sabar. Sah, tapi so, kalau konsep ni tak ada Dia bila berjaya je orang bukan Islam Dia berjaya wah dia bangga diri eh, Dia berlagak sombong Tapi bila tak berjaya pula Dia peras naik tujuh belas tingkat Terjun <laughs> Itu banyak berlaku kan Sebab dia tak ada konsep Konsep tawakal tak ada Sebab sol dia kata dia yang mengurus diri dia Ya, yeah? dia yang mentadbir diri di sana ada pentadbir yang maha besar pengurus itulah Allah subhanahu wa ta'ala Kuna sudah beberapa kali wahai hamba Anda inginkan pekerjaan anda menjadi bagus Ya semua nak begitu kan Tetapi tertolak akhirnya di ujung ha. Dan anda mendapat kecelakaan dan kebinasaan Jika yang demikian itu akhirnya dibukakan pada anda Anda akan mengetahui betapa bagusnya Tadbir Allah subhanahu wa ta'ala Ya banyak benda berlaku itu ada satu orang salih dulu ya Dia cerita dia Lepas semayang subuh ni dia keluar ha, Bawa motor dia jalan Tiba-tiba Sebelum sampai simpang tu Tayar dia pancit Tayar dia kan? pancit ha, Dia zahir ni apa? Susah tak? Lah. Susah lah kan nak Nak erit tayar pergi kedai lagi Nak pampal apa semua ha, Tapi hikmat dia apa? Rupa depan tu kat simpang tu Ada eksiden lori besar mana kepada adat kalau dia tak pencin, mungkin dia terlibat kat situ. Tapi orang tak ada paling kan sana ada kenakan sikit kat sini sana lepas. Ha macam-macam pentadbiran tak ada. Ya ma khalaqta haza batilan subhana. Betul kalau kita jumpa benda pelik-pelik sunat kita baca ayat tu ma khalaqta haza batilan engkau tidak jadikan benda ni sia-sia ya Allah. Ya, semua tu ada hikmat. Sama ada insan dapat mengetahui hikmat tu atau tidak tu soal lain. Ya, sebab insan banyak akal kita ni sah, ha, terlampau pendek, ada benda kita boleh kaji dan banyak benda yang kita tak mampu nak nak selami maknanya. Itu hikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian jika yang sedemikian itu akhirnya dibukakan kepada anda akan mengetahui betapa bagusnya tadbir Allah Subhanahu wa taala. Ya, anda tidak tahu tentang dia. Ha, kita oh macam ni. Ha, baru kita tahu. Ini kerana kejahatan seorang hamba itu Disebabkan ia gemar akan suatu pekerjaan Yang ia sendiri tidak faham kan? Kalau ikut kan Kendak manusia ini seronok ya? Padahal dalam tu ada racun ni Ya, manis pada zahir, racun di dalam. ini kebanyakan kita tak dapat menyelami. maka Allah SWT uruskan benda itu. Dan sejahat-jahat hamba itu adalah orang yang enggan menyerahkan dirinya kepada Tuhan. Mana dia tak nak serah diri dia kepada ah, ha? Allah Ta'ala Dia rasa dia bijak Dia rasa dia pandai Dia rasa dia hebat ha. Maka dapat murka Allah Subhanahu Wa Ta'ala Dua orang yang dipanggil oleh raja jadi, jadi raja tengok Seorang ni Dia ni layak duduk dalam istana Seorang lagi raja tengok Dia layak buat kerja di Di luar istana menguruskan kerja luaran tapi bila yang dalam istana minta pada sultan nak kerja kat luar, yang luar pula tegi-tegi eh, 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 nak minta kerja dalam, dua-dua kena mah. Kena apa panggil? Melayu panggil kena hamput kena. Aku dah letak pada dalam pun nak keluar kau pula aku dah letak luar masuk dalam pandai-pandai kau. -pandai, ah, kena marah. Itu raja pun marah kan. Ini siapa raja? Malikul Muluk, raja segala raja, Allah Taala. Jadi dalam diletak tu betul dah cantik. Ya, yeah kita apa? Sami'na wa ata'na. Dengar. Atau ada hikmat daripada Allah Ta'ala dalam meletakkan segala perkara dan segala hukum dan segala pentadbiran biaran tadi. Dan diceritakan bahawa ada seorang hamba ketika ditimpa suatu bala dan kesusahan, ia berkata, eh, ia akan berkata, bagus. <laughs> ya Pada suatu malam, ayamnya dimakan harimau. Harimau makan ayam. Harimau makan ayam. Lalu orang yang orang memberitahu perkara itu kepadanya dia kata tuan ayam tuan dah dibaham ni mau ni. Katanya bagus dia kata khair. Pada malam itu juga anjingnya mati dipukul orang. Lalu diberitahu orang kepadanya katanya bagus dia. Eh orang pun pening semua bagus kan? sebenarnya. <laughs> Kemudian terdengar jeritan kaldai Lalu mati pada malam itu juga Maka diberitahu orang tentang ah, Kepadanya perkara Dia kata bagus kata Ya yeah? Apa yang nak dapat ni <laughs> Itu pekanjak kita kan Akibatnya peristiwa tersebut Menyebabkan ahli keluarganya Berasa sangat susah hatinya Pak apa pasti bagus Semua bagus ni apa hal <laughs> Dengan jawapannya Dan pada malam itu juga Datang orang yang membunuh Di tempat itu kesemuanya terbunuh Uh, yang mana pada sangkaan mereka suara ayam Atau suara anjing Atau suara harimau Oleh itu atas uh, Terselamatlah laki-laki itu Dan ahli keluarganya kerana Tidak terdengar apa-apa suara Yang akibat peristiwa itu <laughs> Jadi maknanya apa Dan kisah ini terselamatlah dia uh, Maka su uh, Maha suci Allah Ta'ala Mentadbir sekalian Alam lagi bijaksana jadi datang orang yang melakukan keganasan membunuh tadi ya, eh, di mana pada malam tu datang rumah tu ada apa suara ayam bermakna ada orang ada anjing ada apa ha, ah, tahulah dia, dia orang nak bunuh jadi apa jadi lakulah pembunuhan datang ke rumah dia tak ada apa ayam dah mati anjing dah tak ada senyap <guluh> jadi orang nak melakukan keganasan kesaliman dia tak, tak laku apa-apa lah dia ingat tak ada orang itu maknanya apa pentadbiran-pentadbiran ta'aran pentadbiran kadang-kadang kita dapat selami hikmat dan banyak di sana kita tak dapat selami, oleh kerana itu ada hikmat-hikmat yang berlaku di sebalik yang tersebut jadi cara dia apa taslim, apa taslim serah buat tawakal serah pada ta'ala, bila kita serah insyaAllah Allah, Allah Ta'ala menjamin wa maya tawakal ala Allahi pahuah hasbu siapa yang menyerah kepada Allah menyerah dengan makna mengharapkan bantuan maka dia akan diberikan maknanya pertolongan yang besar daripada Allah Subhanahu taala habis kita sebagai ibu bapa dan dalam sebuah rumah tangga kalau anak buat satu pekerjaan dia tak bonding gitu macam Ya, <guluh> dia tak minta pandangan di bapa dia dia rasa konon dia dah pandai sijil dia ada berjela-jela kan tiba-tiba dia buat satu program gagal apa bapak kata padan muka kau betul ha? kau buat sampai aku pun tak tahu kau tak beritahu kau, kau buat kau ingat kau pandai ada ha, sangkut padan muka kau ha? itu kalau kita bapak lah ya? bila anak tu dia kena tunjukkan sifat keanakan dengan bapak dia kena tunjukkan sifat keanakan apa makna sifat keanakan dia kena rojok dengan bapak apa benda pun kena bagi sepatah dua minta pandang, pandangan. Ni tak ada dia buat senyap. Tiba-tiba berdentum dengung gagal. Ha, bapak kata padan muka kau. <laughs> Kalau bapak marah. Ya, membelakangkan dia ini bukan bapak. Malikul muluk raja segala raja yang maha kuasa. Ya, kita ni maha daif, maha fakir. Tiba-tiba nak belakangkan Tuhan. Oh, jawab dia, besar kemurkaan Allah SWT. Sebab so, itu kita sentiasa istinad bersandar kepada itu. Jadi malangnya Bani Israel itu suka memilih menurut nafsu mereka. Ya, ini cerita Bani Israel. Israel mendapat kemurkaan Allah Ta'ala. Habis atau oh, langkah. Atau di antara habis tajuk itu berhubung dengan masalah apa? Istinad ataupun menyandarkan diri kepada Ta'ala dan keluar daripada usaha dan ikhtiar. Ha, ya, kita kena faham kalam sufi ya? sebab sangat kita nama dia apa tanwirul Qulub ni bi isqati tadbir nuyu nama kitab ni tanwirul Qulub memancarnya cahaya kalbi insan dari terang tidak jadi gelap dengan sebab apa menggugurkan ya akan tadbir yang keji ha. apa makna gugur sini Abu kena faham juga. Kalau kita tak faham kata wah tak ada tadbir lah. Sedangkan Rasul kata an-nish at-tadbir nisful ma'i ma'isha. Pentadbiran setengah daripada kehidupan. Maknanya kita ada pentadbiran habis ni dia tua gugur apa maksud? Ah, ha, gugur maknanya jangan bersandar. Kita bertadbir jangan sandar tadbir kita sandar kepada Allah Taala. Mana dah buat kita serah pada dia. Ha, dalil ayat Quran tadi fa azamta fatawakkal 'ala Allah. Mana kita dah buat dan serah Kemudian serah kepada Allah Sebab penentuan adalah dari dia Dia tentu eh, Begini ada hikmat Dia tentu sebaliknya pun ada hikmat dari Allah Supaya kalbi kita jangan jauh dengan dia Sebab kalau kalbi insan jauh dengan Allah Itu amat bah bahaya Dia akan dimudah diperkuasa oleh musuh nafsu kita dan syait syaitan mana itu di antara tajuk yang pertama kemudian terjadi balam dan kesusahan akibat dari bertadbir ila akhir Allah hari Ahad ni jemput semua eh. Yang dapat kata dekat datang ya. ayo untuk buat kenduri nikah kanak. Perkahwinan anak bongsu. Ya tu. Isa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin sallallahu alaihi wasallam. sallam. Fa inna khaira kullahu bil Alhamdulillah. Subhanallahi يا كريم